Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad hari ini tiba di Fukuoka, Jepun untuk lawatan kerja selama 2 hari. Beliau diiringi isteri Tun Dr. Siti Hasmah Mohamad Ali. Ketibaan Perdana Menteri di Fukuoka disambut Menteri Luar Datuk Saifuddin Abdullah dan Menteri Belia dan Sukan Said Saddiq Said Abdul Rahman. Tun Dr. Mahathir akan menerima ijazah doktor kehormat dari Universiti Antarabangsa Jepun IUJ sebagai menghargai jasa beliau dalam mengukuhkan hubungan dua negara. Beliau juga dijangka akan memberikan syarahan How Progress of Science and Technology Will Contribute to the World Peace and Harmony, anjuran Japan Future Leaders School JFLS di hadapan hampir 3,000 pelajar sekolah menengah terpilih.